Kali ni agak berat sikit, tapi benda kita kena cerita sebab saya tengok banyak fans-fans bola kat Malaysia ni, diorang tak berapa faham, especially bab costing. Pertama ialah kos seorang player. Kos seorang player ni lah harga kita beli seorang player tu. Bagi contoh, kita beli player dengan harga 10 juta, maknanya harga dia 10 juta lah. And then tak akan ada kos seorang player jika player tu kita dapat dengan free transfer, free agent. Yang kedua ialah total cost. Total cost ni ialah harga players tambah gaji players darab dengan contract length. Sebagai contoh, kita beli players dengan harga 5 juta. Okey, gaji setahun ialah 1 juta, contract 5 tahun. Jadi 1 darab 5 kos tu 5 juta tambah dengan dia punya harga. Jadi total cost seorang player ialah 10 juta. Yang ketiga, satu term baru, nama dia ialah annual amortization. Maksudnya kalau kita beli players tu dengan harga 5 juta, contract 5 tahun, annual amortization dia ialah 1 juta untuk setahun. Annual cost pula ialah gaji player itu setahun tambah dengan dia punya annual amortization. Sebagai contoh tadi, gaji player 1 juta, annual amortization dia ialah 1 juta setahun. Jadi annual cost player itu ialah 2 juta. Kenapa saya cerita pasal benda ni? Sebabnya kita sebagai fans ni, bila kita tengok kita beli players tu dengan harga 5 juta and then kita jual player tu dengan harga 75 juta, kita untung 70 juta. Sebenarnya benda tu salah dan juga sangat jauh daripada konsep sebenar jual beli pemain. Untung sebenar dalam jual beli pemain bola sepak ni ialah harga kita beli pemain tu tolak NBV, net book value. Apa pula net book value tu? Net book value ni ialah harga pemain tu tolak dia orang punya annual amortization. Saya bagi contoh, kita beli players ni dengan harga 5 juta, kita jual dia selepas 2 tahun dengan annual amortization 1 juta setahun. Jadi 5 juta harga players tolak 1 juta kali 2 tahun. Sebab lepas 2 tahun kan kita jual. So 5 tolak 1 kali 2. Jadi NBV kita ialah 3 juta. Jika kita jual player itu dengan harga 10 juta. Jadi harga jual 10 juta tolak NBV 3 juta. Jadi sebenarnya untung kita ialah 7 juta. Benda ni kita kena baca slow-slow. Okey, fahamkan, sebab banyak orang yang salah faham. Dan sebenarnya bola sepak ni dia bukan semata-mata tentang tendang bola masuk gol. Ada penjaga gol, ada head coach, ada sporting director. Bukan. Benda tu dia melibatkan satu organisasi yang besar, daripada sekecil-kecil kickman dan juga penjaga rumput sehinggalah sebesar-besar chairman dan juga sebuah pasukan. Jangan kita ingat kita rasa untung jual players ni, tapi sebenarnya kita berjalan dan rugi. Dan juga education untuk fans tu penting. Jadi saya berharap pasukan-pasukan kat Malaysia ni boleh try educate fans di Malaysia supaya kita boleh meningkatkan lagi kesedaran berkenaan bola sepak dengan lebih mendalam, dan kita boleh support pasukan kita dengan cara yang lebih betul. Apa akan jadi kalau players tu dah habis kontrak and then dia pergi tempat lain? Dekat sini sebenarnya pasukan tu akan rugi, sebabnya dia tak akan dapat apa-apa daripada pemain yang diorang dah spend duit dari segi gaji dan juga transfer fee. Sebab tu kalau kita tengok sekarang, klub-klub di Eropah especially, sebelum masuk 2 tahun terakhir kontrak, dia akan terus renew untuk memastikan diorang tak rugi bila players pergi secara free transfer.